Guru wokal dan penyanyi Datuk Syafina Selamat dilihat mengajar seorang ustazah teknik melontar suara dalam bacaan taranum. Menerusi perkongsian di TikTok, Syafina menunjukkan teknik pernafasan untuk tinggikan suara dalam sebuah program vokal suara dan teknik pernafasan. Meninjau di ruangan komen, rata-rata netizen kagum dengan Syafina yang bukan sahaja pakar dalam nyanyian, malah taranum juga. Pegang, sokong, itu sahaja. Tak perlu buat lebih daripada itu. Tak perlu. Kita bukan nak pergi stesen petrol, pump banyak-banyak petrol supaya boleh jalan-jalan. Tak payah. Macam biasa saja. Yang ini perlu ialah kontrol nafas itu. Ya, kita perlu nafas yang dalam. Tetapi kita bukanlah perlu nafas banyak sampai kita rasa pressure. Kita tak mau tekanan. Okey? Faham ya? Nafas macam biasa. Hold. Alright? Okey. Jangan tahan di dada. Macam komputer, MacBook tau, you kena buka banyak-banyak window. You tak boleh buka satu.